Isi charge ialah untuk mengisi material plastik ke dalam ruangan yang berada di bahagian core dan cavity. Assalamualaikum, saya Syaratu dari GMK04. Akan terangkan control panel ataupun system panel. Yang kita boleh nampak kat sini ada intrusion, daily charge. Kalau bagi intrusion, kita akan letak nombor antara 3 ataupun 4. Tapi saya pilih 3 lah sebab kalau kita tinggikan lebih high pressure daripada lebih daripada 4, dia akan menyebabkan terbakar. Terbakar di bahagian lelehan daripada nozzle. Seterusnya kita akan nampak charge 1 dan charge 2, charge 3. Bagi charge 1, saya akan letak lebih tinggi daripada charge 2 dan charge 3. Dan bahagian flow adalah speed graduan. Graduan charge sampai ke mall acuan. Saya letak dalam 85, 70. Bagi end position adalah charge berhenti. Berhenti dari mengalirkan material ke mol. Saya akan mulakan dari charge 3 sampai ke charge 1. Bagian prasap ni ada lelehan yang terdapat pada nozzle selepas mengalirkan material plastik. Pressure untuk tekanan kita akan bagi rendah saja, dan flow untuk speed kita akan bagi dalam 65. Position. Now. Jadi kalau length untuk suck back ni kita gerakkan motor hidrolik ke belakang daripada mengalirkan material plastik ke mol acuan. Ini saya letak 100, jarak motor hidrolik. Di flow saya letak 65. Okay, sekian.